Ni gosip. Manager. Ingatkan gosip area. Alah, macam puasa je. Kita pusing kamera je lah. Ha? Kita pusing kamera. Ha? Puasa tak? Ha? Tak. Jujur. Kena tepuk jom sangat. Instrum yang pada rapat. Abang tengok pun dengar. Okay, jom. Ambil cikgu. Ambil cikgu dulu. Ambil cikgu. Ha? Cikgu okey. Tak boleh dekat mati mana waktu ni. Saya nak kamu semua cium pokok ni selama sebanyak 50 kali. Kamu kat sini kan? Okey, jom. Jom. Azan, azan. Siapa belakang siapa? Take five. Hi. So terjumpa balik as wife. Wife. Sebelum dia mati dah. Ya, sebelum dia mati. Dilahir pula. Dilahirkan kembali. sebagai rakan. Watak apa? Watak Hazman sebagai Azman. Yang baru Azman. Dan watak Bakis sebagai Suhaila. Gitu. Suhaila. Nanti kan tengok Cik Hazman ni garang seperti singa. Nanti kan eh? Tengok, korang tengok Azman menjerit macam mana. Dia keluar urat tekak ni. Tengok cerita. Nanti kan. Apa nama cerita ni? Sehabis baik. Eh, baru tengah fikir. Sehabis baik. Jom. Teman.
Kecik. Roll. Silent. Roll. Kecik. Action. Saya nak awak semua berlari ke arah pokok ni. Cium pokok ni 50 kali sekarang. Cepat. Siap-siap. Kecik lagi ya. Dah dua titik. Semangat sangat. Kita balik. Dah dua titik yang satu. Jauh sangat nak. Dekat-dekat sikit. Sini. Right. Kamu semua berlari ke arah pokok ni, cium 50 kali sekarang. Cepat. Laju sikit. Belok, man. Apa pun alasan awak, awak semua kena ingat, setiap apa pun alasan awak semasa perkhidmatan, setiap anggota Setiap anggota kumpulan mesti, saya ulang, mesti bergerak dalam kumpulan. Okey, okey. Adik-adik tak payah lari. Bagi tight tu, nanti abang insert bunyi ke situ. Okey. Okey, Rod. Man, bagi je air lain tengok-tengok ni, eh. Okey. Bagi tu, bagi je. Okey, Rod. Okey. Tak payah lari. Okey. Rod. Okey. Action. Apa pun alasan awak, setiap kumpulan mesti saya ulang. Cat, tak payah ada. Cat, tak lagi cik. Tak payah nak. Tak payah ada. Tak payah. Apa nak lari ke? Nak lari ke nak pergi lari? Duduk diam-diam kat situ. Bagi eyeline bagi dekat belakang kameraman dia orang ni. Dekat. Dia orang lari belakang tu. Okay, roll. Eyeline saya kan tu. Tak apa, dek. No problem. Roll. Boleh? Okay. Action. Apa pun alasan awak, setiap ahli kumpulan mesti, saya ulang, mesti berada dalam kumpulan. Tak boleh tinggalkan ahli kumpulan awak. Faham? Faham ke tak, Rikal? Rikal, faham ke tak, Rikal? Pergi balik ke dia, eh? Okey. Okey, stand by. Roll. Boleh. Ambil awal sikit. Alright. Okey. Boleh. Boleh. Action. Faham, Rikal? Awak sepatutnya minta maaf dengan ahli kumpulan awak. Sebabkan awak dah dua kali ahli kumpulan awak terpaksa terima hukuman di atas apa yang awak lakukan. Kat. Sorry. Ya. Laju sangat. Gimana? Awak dah dua kali awak buat. Langgar betul. Langgar betul. Okey. Sorry. Dua kali awak. Okey. Action. Awak kena minta maaf dengan ahli kumpulan awak. Dah dua penjara blocking. Awak awak maaf. Dah dua kali awak buat salah. Dah dua kali awak dengar pasal. Langgar. Dua kali awak menyebabkan mereka terlalu benda. Okey. Awak tak lagi. Tengok ni. Ha? Budak ni dah tinggi dah. Betul. Macam ni? Jadi sama tinggi ah. Jadi jadi salah. Okay, salah. Baik. Salah. Ini jenilah. Salah. Okay. Dah tinggi dah budak ni. Sini tembaklah. Yang budak-budak tak ada. Dulu sini kata ada 3 orang kan. Anjit, Ken, Sarah. Sini sini.
Okey, jom. Try. Nampak lagi. Saya tak akan maafkan awak. Lari. Lagi siapa? Okay. Saya pun sama. Kenapa pelanggan awak macam ni? Oh, adik sini. Adik sini. Sini? Ya. Ini awak punya pasal dah. Datang sini lari. Lompat. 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 Main tolong kiu tu ya main. Okey, mari. Kejung. Hai ni sokek ke? Okey. Yo set. Okey. Tentu. Okey. And action. Saya nak kamu semua berlari ke arah pokok sana, cium sebanyak 50 kali. Sekarang. Cepat. Tak akan makan awak dan kan. Tak, Abriam, tak clear. Maafkan tu clear kan duit. Clear duit. Tak, jangan cakap tak clear. Pakai pun, Man. Main dia tak clear. Banjir. Banjir. Ha? Mak dia memang ada penyakit. Saya tak tahu sakit apa. Tapi berat jugalah. Kalau kena agak tinggi seorang lah. Hello? Ha. Kenyang dah budak tau. Semua cerita orang tahu kan? Macam tu. Kawan-kawan. Ha. Nampak, nampak. Tak tolak sih. Tengok. Adik datang set. Bukan senang dia nak tengok abang dia dah, shoot tau. Ni first time dia tengok abang dia shoot. Selama bertahun dah aku shoot. Aku nak tengok pengakak. Dah ribut guys. Angin kuat. Abang dah ambil dah. So macam mana cabaran syuting hujan ni? Cabaran dia ni first time lah. I terrushing-rushing kepada sana sini. Tak sempat kan? Tak sempat. Bukan tak sempat ni katanya. Mungkin dah mungkin mungkin I penat. Saya Jumat. Mungkin sama ada I penat ataupun I tak pandai arrange jadual I seorang. I kena berharapkan dekat manager juga untuk arrange jadual. Apa ni? Tak faham. So macam mana disatukan kembali di dalam satu frame? Gitu. Cuma sedikit terkejut lah sebab yelah. Dah, macam mana mati boleh hidup balik? Kalau dia kat cerita Korea, dia orang cakap kita ni kalau kita mati, kita boleh hidup balik. Tapi dia orang lain. Dia orang lain. Korea lah. Dia orang lain lah. Dia lahirkan semula. Dia lahirkan semula sebab dia jadi muda balik kan. So ini sebenarnya flashback. Sebelum kita kahwin. Ini sebenarnya ni adalah flashback sebelum kita orang kahwin. Dan dalam lepas tu, dah habis cerita nanti barulah sambung Ustazah Bikers tu. Ha, korang kena tengok lah. Ini cerita lain lah, bersambungan. Yes. Ha, kolaborasi dua production yang berbeza. Tiba. Okay, dah. Korang ni tak tempat. Sebab semua duduk belakang game ni. Ada lagi satu sini, Hashim. Jom. Dua datang. Apa dia? 10 tu. Abang semua, abang buat apa ni Adam? Macam Encik Ahmad.